Pasal makhluk itu bukan handsome macam saya. Sangat hodoh. Seperti yang ditunjuk dalam E.T. E.T. itu. Tak macam binatang, tak macam orang. Rendah pula orang itu. Tapi dengan pasal dia banyak tenaga, dipaksa saya. Saya menggunakan segala tenaga, tapi saya tak mampu menandingi tenaga dia. Jadi mau tak mau saya terpaksa ikut dia. Saya berasa saya macam diterbang entah ke mana beberapa saat dan beberapa minit. Lepas tu makhluk itu paksa dan tolak saya ke dalam cat show yang lain. Bila saya keluar daripada cat show itu, pintu pun terbuka. Saya dapati banyak makhluk-makhluk asing yang lain berdiri di sebelah kiri dan kanan. Lepas tu ada seorang makhluk, saya rasa itu macam manusia, rupa dia, ya, tak macam yang hodoh-hodoh itu. Dia datang dan dia bawa saya, dia kata, saya terperanjat, dia boleh cakap bahasa Malaysia. Rupa-rupa ini bukan mimpi. Dia kata, saya nak bawa you pergi jumpa raja kami. Saya kata, ini mana? Di tempat mana? Dia kata, you jangan cakap, you ikut saya. Bila you jumpa dengan raja, you kena tabik dia, you kena sujud dan sebagainya. Ingat, kalau you tak buat macam itu, hukuman ni teruk. Dengan tergetar-getar dan ketakutan, saya pun ikut bersama dengan dia. Bila jumpa dengan dia, bawa saya ke satu istana yang sangat cantik. Saya ikut seperti apa yang dia buat. Di atas kerusi itu terdapat ramai orang macam manusia yang sangat handsome, sangat kacak, yang perempuan sangat cantik. Saya memang terkagum. Tak nampak di bumi yang saya yang saya hidup selama ini ada secantik macam itu punya perempuan. Ada sekacak macam itu. Saya tak boleh gambarkan dekat di sini. Tak boleh saya tuliskan dalam kalangan atau apa. Pasal saya tak pernah lagi lihat yang tak ada kelemahan, tak ada cacat pun. Bentuk tubuh badan dia, dari segi raut muka dia, kalau you cerita tentang apa baliho dan sebagainya, memang ada, memang handal, memang cantik lagi daripada itu. Di sebelah kiri kanan. Lepas tu dah raja itu pun bertitah. Dia kata, Encik, saya nak you jadi raja rakyat di sini. Saya sudah lama memerhatikan you. Saya pun kata, Tuanku, kenapa you bawa saya? Saya ini siapa? Kenapa saya dibawa ke sini? Raja itu pun bertitah dan cakap, sudah lama saya memerhatikan you. Jangan cakap apa. Sebelum you buat keputusan, saya bagi you 3 hari. Tapi sebelum you buat keputusan, saya nak suruh saya punya huru balang, baik you berjalan dan berjelajah saya punya negara. Lepas tu baru you jumpa saya. Saya ada syarat-syarat dia. Saya tak boleh berkata apa pasal ini di negara orang lain. Jadi terpaksa saya ikut. Huru balang dan ami-ami dia tu yang handsome tu bawa saya naik ke kapal terbang dia. Kapal terbang dia tu tak sayap, terperanjat saya lagi. Dengan berlainan dengan negara kita di Malaysia ini, boleh terbang di mana-mana. Lepas tu saya tengok, saya sudah agak lapar. Saya tanya dia punya ubat, ada makanan kan? Dia kata, makanan apa? Rupa-rupa ni ya, negara ini tak perlu makan, tak perlu minum, tak tahu kematian. Selepas temu buah dan sebagainya, saya bercakap dengan orang-orang askar dan huru balang dan sebagainya, dapati memang dekat sini tak ada kematian. Manusia dekat sini boleh hidup selama-lama dia. Hati saya mula merasa sangat gembira. Alangkah baiknya itu rupa-rupanya macam utopia. Dia membawa saya ke mana-mana. Saya nampak air terjun yang sangat cantik, air yang sangat jernih, tak ada pencemaran dan sebagainya yang saya boleh lihat di negara saya. Tak ada ikan yang mati, udara yang segar, semuanya cantik belaka. Tetapi saya dapati ada sedikit kekok cara diorang bercakap, cara diorang menjawab daripada seorang ke seorang yang lain. Semua dia nampak macam sistematik. Rupa-rupa dia itu, mereka semua itu macam mesin. Saya diraba-raba, di merata tempat. Pasal mereka tak nampak lagi makhluk yang saya cantik macam ini, yang berlainan daripada dia orang. Saya dibawa
dari satu tempat ke satu tempat. Lepas tu saya tanya lagi satu huru baran yang lain, dan Ami dan rakyat jelata dia. Saya tanya dengan dia, you orang tak perlu kerja kan? Dia kata, ya, memang negara kami tak perlu bekerja. Kami tak perlu makan, tak perlu minum. Habis, macam mana you orang nak hidup? Dia kata hidup macam itu memang sangat seronok. Setiap hari enjoy saja, berseronok dan sebagainya. Macam mana pula dengan pendidikan? Cik Ye tak perlu belajar. Gunakan cik itu masuk dalam komputer, saya sudah dapat ilmu. Begitulah senang dia. Hati saya mula tertarik dan sebagainya. Sudah 3 hari saya nampak tak ada apa masalah pun dari segi ekonomi. Bila saya tanya apakah sistem politik yang diadakan, sama ada kapitalis, sosialis, demokratik dan sebagainya, rupa-rupanya mereka tak faham apa yang saya cakap. Saya kata dekat negara kita sudah ada bersih 1, bersih 2, bersih 3. Dekat sini nampaknya semua aman damai. Mana you? Memang bersih semua. Mana you punya musuh dan sebagainya? Dia kata saya memang tak ada musuh. Rakyat dekat sini memang hidup aman damai dan sebagainya. Jadi sudah 3 hari berlalu dan raja itu cakap, dia kata berjumpa dengan saya, dia kata, Encik Ye, macam you pilih keputusan? Bukan itu sahaja, saya punya puteri yang cantik, saya akan kahwinkan kepada you sekiranya you jadi rakyat jelata negara ini. Saya agak risau bila puteri itu sudah memandang saya. Pada saat itu saya sudah lupakan keluarga saya pasal disebabkan kecantikan puteri tersebut. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, begitulah godaan dia yang saya mengalami dalam 3 hari 3 malam tersebut. Jadi agak susah untuk saya fikirkan. Pada saat-saat terakhir bila raja itu bercakap dengan saya, Encik Ye, you kena buatkan keputusan sekarang juga. Pasal kalau saya setuju, dia akan masukkan saya dalam mesin dan saya akan diproses macam dia orang. Saya bila fikir-fikir semua itu, saya cakap dengan raja tersebut. Saya kata, Tuanku, terima kasih banyak dan anda sudah melayan saya elok selama 3 hari itu. Bagi saya berjumpa segala sudut, segala perusuk di negara anda, saya memang sangat terkagum dengan negara anda. Saya pun tanya you punya rakyat jelata dari segi ekonomi, sosial, agama dan sebagainya. Anda semua tak ada benda macam ini. Dan anda semua tak ada peperangan dan sebagainya. Ini memang yang saya selalu kerja-kerjakan, yang saya selalu idang-idangkan dalam negara saya. Yang mana negara di bumi saya ini selalu berperang. Ya, mau di negara maju atau di negara barat, udara saya selalu dicemarkan. Dan kami, riwayat hidup kami memang sangat pendek. Ya. Tak ramai orang akan boleh melangkaui 100 tahun. Tapi saya dekat sini ada 1000 tahun, 100, 200 tahun dan sebagainya. Ya, penduduk pendidikan semua adalah sempurna dan sebagainya. Tak ada apa kecacatan. Tetapi tuanku, selama 3 hari 3 malam saya berfikir, saya rasa saya terpaksa menolak jemputan anda itu, pelawak anda itu yang begitu mengorderkan. Saya lebih suka saya diseksa di bumi. Ini disebabkan di bumi membawa banyak cabaran kepada saya. Walaupun nyawa saya akan pendek selama 60 tahun mungkin, 70 tahun dan sebagainya. Tetapi setiap hari saya akan menghadapi sumber alam yang terhad di bumi dan saya akan merasakan kepuasan disebabkan manusia mencabar alam dan sebagainya. Saya boleh mengalami masalah itu, tetapi saya dah dapat menikmati apa yang ada dekat di sini disebabkan terlampau perfect, terlampau sempurna di negara ini, tak perlu berfikir dan sebagainya. Jadi saya rasa itu bukan apa yang saya nak. Selepas saya bercakap itu, tiba-tiba bahu saya digerak-gerakkan. Rupa-rupanya saya sudah mimpi dan adik saya sudah gelakkan dan bangunkan saya. Dan selepas itu sisa-sisa mimpi tersebut masih lagi berlega di otak saya. Dan saya berfikir dan termenung, sebenarnya dalam dunia ini tak ada apa yang sempurna yang saya perjuangkan. Saya rasa saya bermimpi macam itu